Berkat tunjuk ajar daripada ibu dan ibu mertua, dapatlah kini saya menyediakan dan memasak sendiri juadah untuk makan beramai-ramai. Vantage Siti Jambu Pot sesuai untuk masakan dalam kuantiti yang banyak. Sekaligus cukup untuk seluruh ahli keluarga. Bila masak ayam masak merah, langsung tak melekat. Boleh terus hidang je. Kini, saya bolehlah selalu berkumpul dan sama-sama menikmati hidangan. Sebab, bila Siti memasak, Vantage sentiasa ada. Barulah ada gaya.